Oi. Wilson, Wilson. Oh. Sidik tu ID kau eh, Sidik? Dia bukan idea aku. Oh. Okay, tak apa lah. Weh, devastated. Sial. Mak, lupa nak buka kemah. Kamu cuma. Bo, Didi, Didi, Giti, Ti, Ti. Open je B. B open tak apa. Lego lah B. Kakak. Jaga eh, ni ti ti open lah. Ka, eh tak. Ka lah. Ping. Nice, nice. Nak mas? Eh, kan hari yang kita nak. Kita mas, nak mas? Hmm. Oh, sorry, sorry, sorry. Alam. Amir, ni, ni. Boleh tak? Amir, Amir. Aku tak kisah. Alah, dia rush. Oi. Haha. Okay, aku nak amas aku balik. Dia orang start, dia orang start. Dia orang start rush. Nice. Nampak Airi? Nampak. Bagus kan aku. Dia apa? Dalam air, dalam air. Gila kau buat apa? Sedih gua, sedih. Huh. Tak nak lah. Satu orang yang wish picky buat gua. Bising lah. Tak ada para dan dia ambil lah. Be planting lah. No. Tank ada satu kan? Banyak kat tank. Market, market. Market dua, tiga, dua. Tiga, tiga market. Kalau market, tiga. Eh, tak jauh mana? Tak jauh. Tak ada, dia sniping. Ni map boss boleh lah duduk atas. Eh. Elek. Oi. Lagging je. Ba. Mission failed. Babi aku tak boleh tukar tembak. Aku tak ada shotgun je babi. Huh? Aku tak ada shotgun. Didi 2L. Didi satu, tank satu. Reset.
house bottom. Alamak. Pak be lagging ah. A bomb has been planted. Wah, Rosmas 141. Kau main kampung mana? Tak tahu lah. Dah jauh eh. Dia main ni. Mission failed. Babi. Dah tak lag. Okey lah. 5-0. Hey, dia punya house top. Dia set kita buat? Tak, tak. Kan satu eh, kan satu. Babi lah. Malah lagi ni. Satu lah bos. Aku lagi. Babi. Ah, dia nak witi ya. Titi. Tunnel. Nice. House. Oh, tunnel. Besar ni juga. Total. Dalam. Aku lagging, babi, buat apa? Ada adik. Ada eh, dalam. Dah settle. Hei, dah lagi. Babi lah. Hei lah. Macam plastik, laju. Dah lompat bawah tadi. Kat T.
Dah tak ada time. Time tak ada time. Lain cari. Aku tu adik kau bodoh. Babi lama sial lag tu. Apa download ni? Mission failed. Rasa eh? Ya dah. Aku set lah. Top satu, belakang dia satu. Dah reklam lah, reklam lah. Siti eh. House. House. Nice. Host, go host, bos. Tak boleh lah. Aduh, dalam E, dalam E, dalam E, dalam E. Dalam E dekat tanya. Dekat spawn dia ada ya, spawn. Abang Sal. Back A, back A. Back A, back A. One more, back A. Belakang A. Ah, depan A. Dia masuk A, masuk A. Ha. Dia betul tu kat depan. Dia ambil tembus eh. Dia pun standby tunggu sedikit je. Nah, sedikit. Nice. Kau pun sedikit. Alah, takut. Ni lagi dengan babi lah. Alamak. Aku set eh. One more tunnel. Nice. Oh, sorry. Mana siap ni? Nice. Sniper. Let's go sniper, man. Boleh. A bomb has been planted. Tunnel. Kau kerja sell heaven ke bos? Dia tadi pun tu. Aku tak apa, aku lag. Kau tu buat apa? Kerja sell heaven.